Rapsodi hidupku sempurna dengan Rapsodi. Terpujilah Tuhan. Shalom saudara-saudari. Selamat datang ke saluran Rapsodi Reality. Message Tuhan yang dikongsikan oleh Pastor Chris Oyakhilome pada hari ini bertajuk Kamu adalah kemuliaannya. Haleluya. Ayat firman Tuhan dipetik daripada Efesus 1 ayat 17. Dia berfirman, supaya Allah Tuhan kita Yesus Kristus, Bapa kemuliaan, dapat memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu dalam pengenalan akan Dia. Terpujilah Tuhan. Saudara-saudari, dalam doanya yang indah untuk gereja Efesus, Rasul Paulus merujuk Bapa Surgawi kita sebagai Bapa kemuliaan. Kenyataan itu sungguh mendalam maknanya. Dia tidak mengatakan bahwa Allah adalah Bapa yang mulia, tetapi Dia adalah Bapa kemuliaan. Hal itu memberitahu kamu siapa dirimu. Kamu adalah kemuliaan. Itulah nama kamu. Haleluya. Hal ini sedemikian karena jika seorang lelaki dipanggil Bapa Yohanes, maka itu bermakna dia mempunyai seorang anak lelaki bernama Yohanes. Jika Allah adalah Bapa kemuliaan dan kamu adalah anaknya, seperti yang dikatakan dalam 1 Yohanes 3 ayat 1, maka nama kamu adalah kemuliaan. Haleluya. Kamu mungkin berkata, Pastor Chris, itu hanyalah satu spekulasi. Tidak. Yesus dipanggil sebagai apa? Ibrani 1 ayat 3 menyatakan bahwa Dia adalah cahaya kemuliaan Allah dan perwujudan Allah sendiri. Yesus adalah sinaran kemuliaan Allah. Dia adalah manifestasi kemuliaan Allah. Yesus adalah kemuliaan Allah yang terkandung dalam satu tubuh. Haleluya. Dan Alkitab mengatakan dalam 1 Yohanes 4 ayat 17 bahwa sebagaimana Dia hidup di dunia, sebegitu juga kita hidup di dunia ini. Haleluya. Terpujilah Tuhan. Saudara-saudari, menjadikan kita kemuliaannya adalah sebahagian daripada tujuan Dia telah datang untuk lakukan. Ibrani 2 ayat 10 berkata, sebab memang sesuai dengan keadaan Allah yang baginya dan olehnya segala sesuatu dijadikan, yaitu Allah yang membawa banyak orang kepada kemuliaan. Haleluya. Kemudian 2 Korintus 3 ayat 18 memberitahu kita sesuatu yang menakjubkan. Ia berkata, dan kita semua seperti muka yang tidak berselubung, karena kita berterusan memantulkan firman Tuhan, yaitu kemuliaan Tuhan, seperti sebuah cermin, terus-menerus diubah menjadi seperti rupanya dalam kemuliaan yang semakin meningkat. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, perhatikan bahwa ia mengatakan firman Tuhan adalah sebuah cermin, sama seperti apa yang diberitahu oleh Yakobus kepada kita dalam Yakobus 1 ayat 23. Tetapi inilah bahagian yang paling indah. Apabila kamu melihat cermin, kamu akan melihat dirimu sendiri. 2 Korintus 3 ayat 18 mengatakan bahwa apabila kamu melihat cermin Tuhan, kamu akan melihat kemuliaan Tuhan. Saudara-saudari, bagaimana kamu boleh melihat kemuliaan Tuhan dalam cermin jika kamu bukan kemuliaan Tuhan? Ingatlah, setiap cermin yang baik memantulkan atau menayangkan image di hadapannya. Sekiranya pantulanmu dipanggil sebagai kemuliaan Tuhan, apabila kamu melihat ke dalam cermin Tuhan, yaitu firman Tuhan, maka kamu adalah kemuliaan Tuhan. Puji Tuhan.
Haleluya. Mulia Tuhan, saudara-saudari, marilah kita sama-sama membuat pengakuan ini. Kehidupan dan kemuliaan Tuhan dinyatakan di dalam dan melalui aku. Aku memenuhi dan memberi impak kepada duniaku dengan kebaikan, kemurahan, keindahan, dan rahmat Tuhan. Kemuliaan yang aku lihat apabila aku melihat ke dalam cermin, firman adalah diriku yang sebenar. Haleluya. Saudara-saudari, untuk memahami perkongsian pada hari ini dengan lebih lanjut, Anda bolehlah merenungkan ayat-ayat Injil berikut. Roma 8 ayat 30, Yesaya 55 ayat 5, dan Yohanes 17 ayat 22. Haleluya. Terima kasih kerana telah bersama-sama kami untuk merenungkan perkongsian pada hari ini. Jumpa lagi pada hari yang lain. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.